warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muaz bin Rizal dan ini rakan seperjuangan saya Aidil bin Muhammad. Hari ini kita akan buat video tentang keselamatan dalam makmal elektronik. Seperti kita boleh lihat dekat atas, antara pakaian yang kita kena pakai waktu masuk ke dalam makmal elektronik ialah safety boot, ear protector, eye protection, sarung tangan, protective cloth, wearing mask, face mask dan juga penutup kepala. Okay, seperti yang anda boleh lihat, ini antara safety pakaian safety yang kita boleh pakai. Pertama glove, second goggle, topi kepala dan juga boot. Kegunaan antara glove ni, kalau contoh kita ada apa-apa spark ke ataupun wayar-wayar yang mungkin kita tak perasan, boleh menjaga kita daripada terkena daripada elektrik ke atau apa shot ke kan. Ataupun cermin mata ni sama lah, kalau ada spark boleh melindungi mata kita daripada terkena apa-apa. Dan juga boot ni penting kalau kita nak buat apa-apa kerja-kerja berat yang menggunakan tukul ataupun peralatan-peralatan seperti gergaji ke. Kalau jatuh boleh menyebabkan kita selamat lah. Ini dia ada banyak lagi, tapi ini hanya salah satu je ataupun beberapa je yang saya boleh tunjukkan safety yang perlu kita pakai sewaktu buat kerja-kerja elektrik. Okey, terima kasih. Kesimpulannya, kita perlulah menjaga keselamatan jika kita melakukan pekerjaan elektronik. Ini kerana pekerjaan melibatkan elektronik boleh menyebabkan kecederaan teruk jika tidak melakukannya dengan betul. Contohnya, boleh berlakunya renjatan elektrik dan kebakaran yang boleh mengakibatkan kita pergi ke hospital. Jadi apabila berlakunya kecederaan yang besar, sila laporkan kepada polis dan ambulans dan bomba. Okey, itu saja kesimpulan daripada saya. Okey.